Baik, itu seringan saja. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam lagi wa an malihi min ayna iktasabahu wa fi ma anfaqa atau kama qal. Dan ditanya seorang itu daripada hartanya yang ada didapatnya di dalam seumur hidupnya daripada mana didapatnya harta itu. Sumber pencarian hang apa? Hang mai mana? Oi, saya kerja. Saya menegah saya tanam sayur, saya bela kambing, saya bela lembu, saya buka kedai runcit. Saya makan gaji. Okey, sumber dia Tuhan nak tanya, sumber tu mai ke mana? Masalah harta yang dapat dengan jalan pencarian atau lainnya bagi seorang seseorang yang di dalam dunia itu semuanya ditanya dan dihisap Allah dalam negeri akhirat satu persatu setiap sin yang kita cari tu main sumber halal kah atau risuah ke darsuah ke atau pecah amanah ke atau hang gelapkan wang syarikat ke mai kok mana atau betul hang cari dengan jalan yang halal betul Tuhan semua nak tanya dia kata ditanya akan dia engkau dapat tanah kebun ni contoh tuan, tuan. syekh kita buat mai hang dapat tanah kebun dan rumah dan belanja kamu pada tiap-tiap hari dan lainnya itu dari mana engkau dapat harta itu tu tuan-tuan yang ni dia panggil kita duk minta pada Allah minta tuan-tuan tiap-tiap kali lepas semayang minta Ya Allah hisaplah aku dengan hisap yang mudah sebab Nabi sebut dalam hadis siapa yang diperincikan man, manuqish siapa yang diperincikan hisap dia satu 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 halaka halaka maksud apa? lingkup pasal apa? kita manusia kita manusia Contohlah saya buat contoh. Orang makan gaji. Macam saya, macam kawan-kawan kita hak kerja makan gaji. Sari katalah dibayar sari RM80 contoh. Contohlah RM80. Kerja mesti pukul 8 sampai pukul 5. Ada time break sikit. Pukul berapakah time rehat? 12 sampai 2 kau contohnya. Nah, contohnya. Makna dia dengan gaji dibayar RM80 itu wajib kena kerja daripada 8 sampai 5 ada sedikit time break yang tak perlu kerja boleh pergi rehat makan agak-agak tuan-tuan kita ni komplit kah kita boleh kerja dengan sempurna kah pada time yang orang bagi tu kita usahalah ha, kita nak kata kita seratih peratih tak tapi sedaya upaya kita usaha dengan masa hak Tuhan bagi dengan masa hak Tuan kita bayar tu Kita mesti kena kerja Kita culah tak buat kerja Kita berhutang Nampak, nampak tak ni Ini takut tu tuan Sebab tu bila kita faham lagu ni Ada orang tanya ustaz Habis tu macam mana ni Susah hati lah dengar ceramah lagu ni Dia, lah. dia jadi susah hati Tak Saya pun sama lah Kita cerita tentang diri kita Oleh kerana kita sedang lagu tu Nombor satu Zakat jangan lupa bayar kerana dalam harta kita ada hak orang dan zakat itu menyucikan harta kita yang tak bersih tadi tu sebab apa Islam suruh kita berzakat Bagaimana? Bagaimana kita tak boleh confirm kita tak boleh confirm seratus peratus aku reja time tu ada zakat yang kedua jangan kedekut sedekah kat orang masjid nak pasang kapek baru duit berlambak ambil bila 500 ringgit hang punya dalam bank tu ada puluh ribu 500 tak luak pun Nampak tuan-tuan? Sedang, kita sedang diri. Ambil. Ya Allah, mudah-mudahan sedekah jariah yang aku buat ni menyucikan harta aku. Ni aku tu. Dia suci harta aku. Kita manusia, kita tak boleh confirm. Tengok orang susah, anak-anak yatim dekat-dekat nak raya, sambut hari raya, bulan puasa, mereka pun perlu dan sebagainya. Kita rasa simpati. Kita rasa kesian, simpati atas kesusahan mereka. Ambil. Tuan-tuan ni tuan nak abang kau orang. Bukan nak kena heboh dalam Facebook pun ada. Siapa pun tak tahu. Ambil 200, pergi cari 3 4 orang anak yatim, sponsor pakaian dia bah untuk sambut hari raya. Gembirakan dia bah. Ya Allah, kalau ada lah rezeki aku tak apa kena tak mana-mana. Halalkan rezeki aku, bersihkan harta aku. Boleh buat gitu tuan-tuan. Tuan boleh buat gitu. Ni petua dia berkata Tuk, Tuk Guru saya tanya dulu Tuk, Tuk Guru pun sebut lagu tu banyakkan kita bersedekah di samping zakat tu wajib lah yang tu wajib sedekah yang sunat-sunat berasa hati tak tenang tu tuan-tuan lah tu. Ambil lah duit senyap-senyap dalam tabung masjid sambil duk turun tengah masjid bohong. -boh. Siapa pun tak tahu tuan-tuan jolok bagi RM50. Siapa pun tak tahu. Niat dalam hati kalau ada lah aku culai kat mana-mana, -mana. aku pun manusia ya Allah banyak silap, banyak salah. Halalkanlah apa yang aku tak nampak. Boh, boh bohong. Belambak tuan-tuan ni masjid, pembangunan masjid bangunan-bangunan kafar ada madrasah nak buat tahfiz nak bagi supaya bersihnya harta kita ni nah muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah baik sambung kepada kitab kita harta ini Tuhan akan perincikan minta kepada Allah Tuhan tidak tidak hisap yang susah pada kita esok baik dalam kitab adakah engkau dapat dengan sambang dia kata dengan sambak dan samun dia kata hampir balas orang punya ke atau dengan curi atau dengan riba atau dengan jalan tipu daya dan lainnya hang tipu orang ke hang jual hang kata produk ni kualiti dia ni pun beli dengan harga yang dia sangka murah dia pakai-pakai 3-4 hari lingkup jahanam tak boleh pakai hang tipu dia Tuan, tuan nah hati-hati tuan-tuan rezeki kita tu ataupun dapat harta-harta itu dengan jalan seperti yang disuruh Allah dan jalan yang diizinkannya maka semua itu ditanya dan dihisap satu persatu sekiranya daripada halal semuanya lepas orang itu daripada siksa Tuhan dengan sebabnya dan jika tidak nescayalah kena dera Maka tuan-tuan amalan orang-orang soleh dia pekerap sedekah bukan tunggu hari tertentu tak bukan tunggu hari Jumaat dia berkerak bersedekah Bersedekah itu menjadi amalan Orang-orang salih Wasadaqatu tutfi'ul khati'ah Nabi kata dalam hadis Al-Qamakal Sedekah itu dia memadam Kejahatan yang kita buat Nah, Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Sabda Nabi SAW ma anfaqah Dan ditanya akan seseorang hamba Allah itu pada apakah dinafakahkannya segala harta dan rezeki yang didapatnya cari sumber mana pun Tuhan tanya tadi lepas itu hang belanja api kok mana dua bak harta ni dua soalan cari hal yang elok dah tata belanja jahannam cari tak elok jalan haram belanja elok pun tak boleh pasal apa hancuri dia orang aku nak bantu orang miskin tak boleh pasal apa pasal jalan tak betul Pasti puan balas ni pecah amanah makan rasuah ni dia kata walaupun aku macam ni aku dok bantu banyak dah madrasah apa semua ni tak boleh. Pasti apa? Sumber tu tak betul, belanja betul pun tak boleh. Nah, yang ni pula hadis kata apa? Wa fi ma anfaqah salur pi ke mana yang kata harta itu. Masalah dia kata nafaqahkan harta dan pencarian itu kena tanya di negeri akhirat esok. Muslimin dan muslimat dirahmati Allah sesungguhnya dengan sepotong hadis dalam masalah tujuh itu menunjukkan seseorang manusia ini ditanya Allah Taala akan rezeki dan pencariannya dalam dunia ini ke mana dinafkahkannya. Tuan, Tuan membazir pun tak mahu Itu cerita dia. Bazir ni sampai bukan-bukan. Contohlah contoh tu tak ada kena mengenang dengan siapa. Agak-agak dalam hidup kita ni dalam law ni tuan-tuan Baik laki-laki Baik perempuan Kalau pakaian Berapa pasang pakaian Kita perlukan Untuk serve Untuk serve hidup kita Pakaian kerja Pakaian harian biasa Pakaian tidur Pakaian apa semua Berapa kita perlu Kita kira Tanya Kita jawab Kalau dalam lemari kita Dua ada sampai Lima pasang baju Lima pasang baju Eh memang duit tuan-tuan Memang duit tuan-tuan Siapa pun tak boleh kata apa Kan Rezeki pun tuan-tuan cari Cara halai Tuan-tuan nak pakai punya pasal ya lah Kita nanti kata aku tu Bukan aku curi dia orang Tak Ni hadis kata apa Wa fi ma anfaqah Ham belanja Pergi ke mana Zakat tak bayar Sedekah tak Bantu orang susah tak Hidup ni kira senang diri sendiri lah ya. Ada orang tuan-tuan kasut ni ada lima lemari kasut Bukan orang sini lah Orang leh. Nah Kalau sampai kasut saja Dua ada sampai dekat-dekat Lima ratus -dekat pasang Nak pakai apa tu? Eh, ini nama dia Orang yang dipanggil dalam Quran Musrif Musrifun Maksudnya melampaui Melampaui pada benda-benda yang diharus syarak pun tak mahu nah. Padan-padan patut Padan-padan patut tuan-tuan Baik kita dalam berumah, berkenderaan, berpakaian, bersenang lenang, padan-padan je. Pasal esok Tuhan nak tanya. Tuhan tanya fi ma anfaqah, hang belanja pi ke mana? Jalan tu betul ke tak betul? Betul. Nah, baik. Iaitu adakah diperbelanjakan kepada yang disuruh Allah Seperti dapat harta padi yang cukup nisabnya Atau dapat harta binatang yang cukup nisabnya Adakah diberi zakat? Dah dapat? Kemudian bayar dah zakat. Dan adakah bersedekah fitrah daripada baki harta yang mencukupkan makan pada hari raya fitrah? Itu hak wajib tu. Han bayar dah zakat fitrah. Dan adakah diperbelanjakan harta itu bagi menanggung anak isteri dengan secukupnya? Cukupkan nafkah han bagi kepada anak bini? Kau duk pekin duit ni. Kan?